bila sampai je vacuum tu dekat rumah, first impression sangat-sangat ringan. And of course bila cordless, kita nak bergerak ke sana sini, nak vacuum satu rumah akan jadi lagi mudah. Kelebihan dia ada double sided brush. Sebab sebelum ni mungkin kita kena try 2-3 kali kan. Lepas tu dia besar. So bila kita vacuum tu, sekali vacuum je kita boleh nampak kesan dia bersih. Seterusnya yang ada anti hair tangle. So bila kita vacuum, dia tak akan berserabut kat dalam tu. Function paling best saya suka, dia 360 darjah. Bahagian roller tu kita boleh pusing. Contohnya kalau kita nak vacuum bawah kerusi, celah-celah yang sudut-sudut yang susah, so kita boleh adjust vacuum dekat mana-mana area pun. Dekat bahagian sofa ni kan, bahagian ni susah. So kita boleh tukar brush itu, vacuum dekat bahagian celah-celah yang halus ni kan. MMX juga ada sediakan aksesori tambahan yang sangat-sangat best, iaitu dust mite brush dan juga mop. Kalau you all suka, boleh add on. Senang je, anytime kita boleh vacuum. Kita terus capai vacuum, tak perlu dah nak cucuk-cucuk wire. Jadi saya rasa memang sangat-sangat membantu saya dengan adanya vacuum MMX Cordless Double Brush.